6.43. Tapi inilah, sabar, dia orang ramai. Nampak. This is the view. Kira bilik I ni macam view depan lah. So ada ni, bukan, tak tahulah pool untuk budak-budak ke apa kan. So ni macam wash kettle. Oh. Okay, ni bilik Aisyah dengan I. So kita orang dah kemas. Okay, ni tak apa-apa nak kemas. So this is my back. Okay, lepas tu kita kemas lagi. So lepas ni kita akan check out. And yes, so now we are going to the beach. Hari ni nak check out dah. Seriously tak puas sebab, as you guys can see, villa dia sangat cantik. Ha, tu semua, tu semua villa tu. Ni pun. Lepas tu, depan tu pantai. Tapi kita tak pergi pantai pun sebab malas nak membersihkan diri. Mentang-mentang ada swimming pool. Tak tahu apa nama mall dia. Kau tengah cari makan. Saya suka main yang sejuk tu. Kena makan tak? Belakang-belakang dia macam sedap. We have rum. Dia sejuk. Girl, look at me. Okay, you have rum. Nani nasi. Bagus. Nice. Domburi. Domburi. Enak. Nak garis rice cream. Kita share apa ni? Tak nak. Aku tak suka. Jadi kau pakai apa? Tadi kita orang makan sushi dan sushi lah, sushi. Tapi order macam banyak, tapi dia punya amount macam sikit gila. So macam wow, she's pregnant. Dia kau tengok buku tu sebab apa kan? Rasa macam tu. Sekarang lapar balik, okay. Macam mana? Okay.
Kenapa lah? Ini jatuh. Ini tak berhasil. Kenapa lah? Bukan aku nak bagi topi. Hmm? Aku sini topi. Tengok tak? Kan macam besar. Kau tak ada kata kan? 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 Sabarlah. Ada ke? Facebook? Ada? Lepas tadi beli apple sebab makan Japanese tadi tak kenyang. Seriously tak kenyang and I want to eat some more because lapar gila kot. Yo. So hari ni banyak menghabiskan masa dekat shopping mall sebab semalam kita orang dah apa ni duduk dekat apa tu villa semalam. So hari ni kita pergi mall. Yes. So today is our last day dekat Sabah. And video from view from our room. Ni rumah kawan my dad. So yeah, kita tengah siap-siap nak keluar for breakfast. Ni si busuk. My OTD for today. Sekarang kita orang dua nak pergi pasar seni. Pasar Filipin eh. Pasar karat. Pasar apa? Pasar Filipin. Pasar Filipin maksudnya apa nama dia? Pasar Seremban. Cepat jalan cepat jalan. So, kita tengok apa yang ada kat sini. Lebih sama je lah aku macam pasar kat Seremban. Orang dekat Sabah kena beli ikan bilis. Fresh from the beach. Ini murah. Rasanya semua mana-mana tempat pada ikan bilis. Kau tak tengok. Ini kena masak lawa kan. Mata biru. Mata biru. Biru ke mata dia? Mata saya coklat. Thank you.
Hello, Starshine. Tak nak balik. The earth pays her. Jerawat tu. Sakit. Ibu buatlah anak dia keke. Bagus. Buat tu. Mana muka tu. Masa ni yang tak payah. Masa ni yang rumah tak payah. Ya, ada. Sudah alamak pada je. So sad that we are going back home. Nak holiday lagi lama-lama. Oh, datangnya. Mahajahai tu macam kita tu, dia orang akan keluar pintu yang sama kan. So kalau ikut contoh lah, Patrick punya sejam aku Patrick punya dia apa tu 7 kita tu 7 5 5. Yalah, kalau Patrick punya sebab dia pun masih dalam flight. Safely arrived home, Seremban, and now it's already 1:10 minutes in the morning. So kita orang sampai Seremban tadi dalam pukul 11 lebih macam tu. Yeah, Sabah is fun. We had so much fun, and sebenarnya rasa macam tak nak balik. Biasa every time pergi bercuti memang siapa je yang rasa nak balik kan. But yeah, we had fun and I guess I'm gonna end my vlog here. And again, I want to say thank you to those who are watching my videos and be my subscribers. I want to say thank you so much. And I hope you guys do enjoy this time of your video. And I want to say sorry if is there any kekurangan ke apa, cause I'm not very quite good in editing a video and so on. So yes, but who cares? We had so much fun in Sabah, that's all. So, yes. Good night and bye.